Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya. Uh, hari ini kita nak buat sesi temu bual tingkat tinggi di mana lima universiti telah pun dipilih oleh uh, kaki -kaki kumpulan kita di yeah. impact uh, depan. So antara ini kita nak melihat impak uh, impact depan tu kan ke atas UMC dan beberapa ada beberapa domain lah. Uh -huh. Setiap domain tu ada tiga fokus. Okay, yang pertama uh, mengenai internet dan liputan wifi. So, apakah internet dan menggunakan wifi ni ke atas setelah kenal untuk pelajaran di BFB? Kalau kita lihat tentang dasar e-pembelajaran negara yang telah ditetapkan saya kata satu masa yang dulu, kita ada tiga fasa. Ya, uh -huh. fasa satu, fasa dua dan fasa tiga. Uh -huh. Kalau uh, sekarang ni kita uh, dalam fasa dua iaitu fasa pengisian uh, bermula daripada tahun 2017 dan Uh, jangka kita akan tamat pada 2019 sebelum kita masuk ke fasa yang ketiga yeah. jadi kalau soalan mengatakan tentang impak internet dan uh, liputan wifi yeah, ke atas pelaksanaan e-pembelajaran uh, di uh, UMT saya rasa uh, perubahan dia uh, agak ketara yeah. saya suka bahagikan kepada dua bahagian satu kepada perubahan uh, pengguna penggunaan sendiri dan satu lagi kepada pengguna, perubahan kepada infrastruktur. Mm. Kalau kita tengok bermula daripada penggunaan uh, itu sendiri ya, penggunaan uh, liputan wifi, internet ke atas uh, pembelajaran mm. uh, di UMT saya rasa peningkatan yang uh, sangat baik. Mm. Ya, peningkatan yang baik kalau saya boleh uh, kongsikan di sini tentang data yang saya ada pada tahun 2015 sebagai contoh uh, lebih kurang 90% ya kapasiti uh, wireless di kampus UMT ya, tapi Alhamdulillah pada tahun 2018 uh, pertama kita punya data kapasiti coverage wireless di UMT meningkat kepada 97% ya, uh, pengurusan UMT memang memandang serius tentang perkara ini dan kita target untuk uh, sampai ke tahap 100% bermaksud di mana kita berada di dalam UMT setiap sesiapa yang ingin mencapai uh, untuk wireless kita akan capai. Itu target kita by end of uh, 2019 ataupun awal 2020 kita nak pastikan bahawa coverage 100% di UMT uh, Itu yang pertama. Yang kedua dari segi uh, fasa perubahan infrastruktur. Ya, memang kalau kita lihat apa uh, nama uh, dalam fasa pengisian ya, fasa kedua ini Uh, target kita ialah untuk mencapai ke tahap 6 hingga 10 gigabyte per second. Uh, ini yang telah disetkan oleh kementerian. Tetapi berdasarkan kepada apa uh, nama bilangan pelajar yang kita ada, ya yeah, as of now kita ada lebih kurang uh, 12000, ya yeah, 12130 lebih kurang uh, 12000. Jadi saya rasa yang sekarang ni pencapaian kita ialah uh, 1.4 Gigabyte per second bermula daripada tahun 2015 1.2 gigabyte per second dan tahun 2018 ke tahap 1.4 gigabyte per second. Eh, jadi saya mengatakan bahawa uh, perkara ini mungkin akan ada sedikit peningkatan eh, pada tahun 2019 pada hujung tahun ini sebab kita dalam perancangan untuk naikkan uh, lagi tentang uh, campaian uh, internet. Jadi untuk menjawab soalan itu, ya ada perubahan perubahan daripada apa nama, fasa perubahan infrastruktur dan juga perubahan uh, pengguna. Apakah impak pelaksanaan um, pembelajaran teradun atau blended learning atas um, pelaksanaan e-learning di UMT ini? Pembelajaran teradun ataupun blended learning. Yeah? Kalau di UMT ini, kalau boleh saya kongsikan di sini. Kita mendapat maklum bahawa UMT merupakan satu-satu universiti mm -hmm. yang pencapaiannya blended pencapaian blended learningnya yang tertinggi, mm -hmm. ya, yang tertinggi di, di IPT. Alhamdulillah. Mm -hmm. Ini menunjukkan bahawa komitmen uh, uh, pesara-pesara mm -hmm. uh, kakitangan akademik di UMT uh, menuju ke arah uh, blended learning. Ingin saya kongsikan di sini juga bahawa saya nak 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 pergi kepada empat perkara. Mm -hmm. ya? Yang pertama dengan adanya apa yang blended learning ini pelajar dan juga staff akademik kita akan lebih fleksibel. Ya, yeah. uh, fleksibel daripada segi masa dan juga lokasi, yeah. boleh buat di mana-mana dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, uh, pelajar kita juga ke arah pembelajaran uh, kendiri. Ya, yeah. ini juga satu satu kaedah yang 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 saya rasa uh, generasi Y ini. Yeah. Uh, dia suka belajar dalam kaedah dalam kaedah yang tersendiri yang mana menggunakan Uh, pelbagai method ya yeah. uh, pedagogi uh, PNP uh, seperti flip classroom uh, active learning constructive uh, learning dan lain-lain. Satu perkara yang saya ingin kongsikan juga di sini tentang uh, apa nama generasi yang yang sekarang ini kebanyakannya kita boleh uh, apa berkongsi ataupun mengajar menggunakan kaedah yang kita tengok menggunakan internet. Ya yeah, menggunakan internet yang mana maklumat-maklumat dapat diperolehi daripada YouTube ya daripada platform-platform yang lain dan apabila masuk ke dalam kelas ya masuk ke dalam kelas mereka ni lebih banyak berbincang daripada daripada one way lectures kepada two way. Jadi ini satu perkara yang kita sangat-sangat tekankan ya sangat-sangat tekankan untuk pelajar kita betul-betul uh, faham apa yang dimaksudkan tentang blended learning ya dan yang ketiga tentang kita dapat tahu ya tentang peningkatan yang sangat ketara mm. sangat ketara daripada pencapaian penggunaan blended learning ni mm. kalau kita tengok pada tahun 2015 eh, 2015 di UMT sendiri kita mencapai khusus-khusus yang terlibat dalam blended learning hanya 46.2% mm. lebih kurang 46.2% pada tahun 2015 akan tetapi pada tahun 2018 pada sesi kemasukan 2017 2018 kita telah capai 94%. Jadi saya rasa pencapaiannya sangat tinggi dan pengurusan memang lihat benda ini sebagai satu cara bagaimana kita hendak transform ya kita nak ubah apa nama cara PNP kita kepada tahap menggunakan pembelajaran teradun ataupun blended learning ini kepada 100%. Hmm. Itu memang hasrat pengurusan UMT. Tetapi as of now, kita telah mencapai apa nama tahap 94 hmm. ataupun 94 atau 95%. Hmm. peratus. Itu yang ketiga. Yang keempat yang saya rasa dalam mana kita nak mencapai, dalam mana kita nak memastikan bahawa apa nama blended learning ini betul-betul diserapkan. Hmm. Ya? Atau betul-betul digunakan oleh apa nama staff akademik kita kita kena pastikan bahawa UMT uh, sentiasa uh, adakan latihan berkala kepada semua staff akademik dan juga semua staff non akademik yang membantu ya supaya pastikan kita sentiasa apa nama seiring dengan perjalanan blended learning di dunia. Kenapa blended learning ni dah lebih syarat nak buat dah. Ya betul. Betul jadi budaya ya itu yang sangat penting dalam kita nak memastikan bahawa uh, pembelajaran teradun ini dibuat kita tidak mahu because of uh, pengurusan apa nama uh, meminta buat tetapi kita nak benda tu datang daripada uh, pesyarah kita sendiri dan diterima dengan baik oleh pelajar-pelajar kita insyaallah kita sambung pada kursus terbuka atau open course ya, silakan. So, Apakah impak pelaksanaan kursus terbuka seperti uh, ke atas pelaksanaan ilmu di UNTP saya segesed ini penggunaan MOOC merupakan satu perkara yang digunakan sebagai sokongan uh, sokongan kepada teaching and learning uh, oleh pensyarah uh, semua pensyarah dan kita dapati bahawa uh, penggunaan ini meningkat daripada tahun, uh, tahun, ke tahun tahun ke tahun ke eh. tahun jadi kalau tengok data-data yang ada pada saya kalau kita tengok sendiri uh, pelaksanaan MOOC ni boleh dilihat daripada segi enrollment pelajar yeah. pada tahun 2000 Uh, 15 degree pada tahun 2015 sehingga sekarang kita telah ada lebih kurang hampir 10000 mm. yeah, 10000 enrollment yang telah dibuat bagi 12 kursus mm. yeah, yang yang telah jalankan dan yang paling menarik sini di sini yang saya nak kongsikan ialah 10% daripada enrollment yang ada itu adalah daripada luar negara. Mm. Eh, jadi masuk 10% pada uh, 10000 bermaksud 1000. Uh, 1000 aroma itu ialah daripada luar-luar uh, negara. Ini satu data yang saya rasa bagi saya amat baik dan sekiranya dibuat dengan kaedah-kaedah yang lebih baik, lagi menarik, saya percaya ini bukan saja boleh digunakan dalam negara tapi data-data boleh uh, apa nama uh, orang apa nama pelajar daripada luar negara juga akan menggunakan MOOC yang kita bangunkan. Dan yang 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 mungkin perkara ini saya rasa masih baru tetapi apa yang kita hendak tunjukkan ialah penggunaan MOOC ini boleh kita jadikan sebagai kredit transfer. Ya bermaksud sekiranya ada mereka yang menggunakan yang menggunakan MOOC ini atau mendapatkan pembelajaran menggunakan kaedah MOOC sebelum masuk universiti dan selepas dia masuk universiti dia boleh dapatkan pengecualian kredit hmm. tapi dia ya, memang dia ada gunakan, ada syarat-syarat yang perlu dipatuhi. Saya rasa apa nama impak pelaksanaan MOOC ini di UMT ini saya rasa nampak perkembangan yang sangat-sangat positif. Ini impak hasil ya. Apakah impak ini, pelaksanaan ini di, di UMT? Ya, kalau kita tengok seperti mana yang yang kita ada bincang sebentar tadi apa nama peningkatan yang nyata eh, tentang blended learning daripada tahun 2015 banyak 46% kepada tahun 2018 kalau tak silap saya tu buat 94 ataupun 95% ya yeah. jadi apa nama impak di petaksiran ni sebenarnya disebabkan oleh apa nama pesarah kita yang banyak menggunakan uh, platform ya uh -huh. eh, petaksiran dalam menilai kefahaman pelajar, menilai kefahaman pelajar untuk uh, assignment ataupun kerja kursus online kuis melalui LMS yang telah disediakan. Itu satu kaedah yang saya rasa sangat-sangat uh, baik dan dalam masa yang sama dengan kita kenalkan kaedah-kaedah uh, ini ia mengurangkan uh, penggunaan kertas, uh, menjimatkan kos, uh, mengurangkan kebergantungan uh, kepada kelas secara fizikal. Ya, melalui pelaksanaan itu e pembelajaran ini Ini juga satu perkara yang kita pengurusan UMT lihat macam mana kita nak menuju ke arah Smart Campus. Ya, ya. ini satu semua satu perkara yang kita gabungkan sekali untuk menuju ke arah uh, Smart Campus. Juga ia akan mengurangkan masa penilaian lah, mengurangkan masa penilaian dengan adanya uh, kaedah ini petaksiran ya. ini. Dan yang paling penting saya rasa peningkatan peningkatan keupayaan pelajar dalam melakukan apa-apa perkara dengan kaedah penilaian kendiri oleh pelajar sendiri. Itu satu saya saya rasa satu perkara yang the students can somehow evaluate themselves. Ya buat pre apa nama, assessment dan juga boleh membantu sebenarnya. Ya kita lihat bagaimana pelajar itu sendiri menilaikan Uh, diri mereka ya dan dalam mana kita nak pastikan ipta e taksiran juga berjalan dengan baik latihan berkala memang sentiasa kita adakan daripada uh, semasa ke semasa saya teruskan lagi jangan eh uh, uh, daripada ikan e kandungan asli dan ikan e kandungan terbuka kat kertas ilmu nanti Okey, kalau kita tengok uh, MOOC ataupun OCW ini sendiri ya sebenarnya ialah untuk menggalakkan hmm. dan meningkatkan pelibatan staf hmm. ya, dalam membangunkan kandungan asli ataupun kandungan terbuka. Hmm. Itu yang kita telah buat, yang kita telah laksanakan daripada tahun 2015 kepada uh, tahun 2018 hmm. ya dan juga ya juga untuk tahun 2019. Kalau kita seperti mana yang saya katakan tadi, kita ada platform yang kita kenali sebagai Lantera. Mm. Ya? Dalam masa yang sama juga, dalam Lantera ini kita ada platform yang khusus mm. untuk OCW yang kita kenali sebagai Laksmana. Yes, yes. Ya? Jadi kita ada uh, Laksmana untuk untuk OCW dan juga of course kita ada MOOC tadi. Ya? Jadi kalau kita tengok, apa nama tentang e kandungan asli dan juga e kandungan terbuka ni kita tengok satu peningkatan yang saya rasa baik <San> ya kalau kita tengok pada tahun 2018 ni kita ada 8 muk dan juga 18 ucw eh <San> ya, yang memberi jumlah 26 dan juga whereas pada tahun 2018 saya rasa 2019 juga kita dah ada 17 muk dan juga 18 ucw eh ya, yang berjumlah 35. Jadi peningkatan daripada 26 kepada 35. Itu segi daripada segi apa nama e kandungan asli dan juga ee e kandungan terbuka. Jadi kalau kita tengok segi macam mana apa nama kalau kita tengok macam mana peningkatan ini berlaku sebab kita mulakan kita kita galakkan pesyarah-pesyarah kita untuk bangunkan pada tahun 2015 sendiri, kita dapat peruntukkan daripada kerajaan yang mana pada mereka yang membangunkan OCW ini, kita beri sedikit insentif. Ya, itu yang saya rasa antara apa nama, strategi. Tetapi selepas perkara ini menjadi budaya, jadi saya rasa ini tidak ada masalah lagi. Dan juga tentang perkara yang, yang saya nak kongsi di sini, dalam mana kita... Men Stratejikan e-kandungan asli dengan e-kandungan terbuka ini kita dapati bahawa kita telah Hasilkan dua perkara Iaitu yang paling penting Iaitu UMT MOOC Telah menyumbang Tiga IP Satu ialah Tentang trademark logo UMT MOOC Dan dua lagi dalam copyright kandungan UMT MOOC 2015 Dan juga UMT MOOC 2016 Ini antara salah satu yang saya rasa Pencapaian yang kita dapat ataupun impak uh, hasil daripada i e kandungan terbuka dan i uh, e kandungan asli. Kita teruskan lagi dengan uh, unit di pembelajaran. Profesor so, apa impak bila adanya unit pembelajaran ke atas pelaksanaan ilmu ini? Okay, dalam mana kita nak memastikan perkara-perkara yang sebegini berjalan dengan baik, saya rasa unit-unit sebegini perlu ada. Ya, mm. eh, perlu ada dalam universiti. Sebagai contoh di UMT kita ada satu unit khas yang kita kenali sebagai unit E, e pembelajaran. Jadi unit unit ini dia akan menjadikan satu unit pusat rujukan ya, untuk untuk memudahkan penyelarasan, untuk memudahkan pengurusan berkaitan apa saja dalam hal ehwal e-learning. Ya, ini ini kita buka untuk pensyarah dan juga untuk uh, pelajar ya, yang mana ingin mengetahui tentang apa yang ada dalam e-learning hmm. ya? Jadi dalam maksud yang sama juga Perkara-perkara yang sebegini Sebenarnya kita boleh memperkasakan pesyarah-pesyarah kita Bagi memastikan mereka mengajar dengan lebih efektif hmm. ya? Sebagai contoh di, di, di unit e-learning sendiri di UMT Saya rasa lebih kurang 30 hingga 50 orang sama ada pelajar ataupun uh, staff akademik yang datang pada setiap bulan untuk bertanyakan uh, bagaimana mereka boleh memperkasakan uh, kaedah pengajaran melalui sistem e-learning. Ini satu salah satu saya rasa uh, indikasi uh, ataupun indication yang menunjukkan bahawa pensyarah sekarang telah menuju uh, ke arah uh, apa nama pengajaran secara talian ya. Yeah untuk memudahkan untuk menaik menarik minat pelajar-pelajar kita ya untuk untuk belajar. Saya rasa ini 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 sangat penting dan dalam masa yang sama dia akan meningkatkan pencapaian blended learning yang tadi ya seperti mana saya kata tadi blended learning as of now kita dah capai banyak 90 hampir 94%, 94 ataupun 95%, 95%, jadi kita memang target untuk dapatkan 100%, ini salah satu kaedah yang macam mana kita boleh capai 100%, kita tidak capai 100%, jangan adanya apa nama, e-pembelajaran e, e, e ni insyaAllah, uh, hasrat perusahaan UMT untuk capai uh, 100% boleh uh, apa nama, ter, mencapai, yeah. jadi perkara yang yang lain yang saya nak ingin uh, tekan tekankan sini ialah meningkatkan budaya ya budaya uh, perkepelbagaian dalam PNP. Uh, ini sangat-sangat penting dalam mana kita nak menilai, dalam mana kita nak men menceritakan apa-apa yang kita faham menggunakan kaedah-kaedah yang moden yang sebegini selaras eh, ya, dengan dunia digital yang yang ada sekarang ini. Selain daripada apa yang yang saya katakan tadi satu perkara tambahan yang saya ingin katakan dengan adanya uh, unit e pembelajaran ini ataupun unit e learning ini, saya rasa secara tidak langsung akan meningkatkan ha, apa nama kesedaran dan juga minat pencerah dalam membangunkan e kandungan asli seperti mood uh, punya modul dan yang sebagainya lah ya yeah. itu itu sangat penting dalam mana kita adanya ya uh, e uh, e unit unit E pembelajaran E unit E pembelajaran tadi seterusnya kepada bidang fokus seterusnya itu sumber manusia dan so, mana dengan sumber manusia, kewangan, ke atas lending nah, Dalam apa-apa pun perkara yang melibatkan dengan perkara-perkara sebegini saya rasa dua perkara yang kita perlu selalu uh, tekankan hmm. ialah tentang aspek governance hmm. eh, dan juga aspek uh, kewangan. Jadi kalau kita tengok di sini ini ini kerana apa? Sebab dengan adanya dua aspek ini pelaksanaan e pelajaran ini dapat dilaksanakan sebaik-baiknya di UMT dan juga dalam masa yang sama dalam dapat menambah baik LMS yang kita ada bagi mantapkan lagi uh, pelaksanaan e pembelajaran. Ya, yeah, daripada segi staff tadi, daripada segi staff tadi dengan governance yang baik, dengan ada je unit e pembelajaran tadi, kita perlu ada staff. Jadi staff ni perlu bagi dapat supaya dapat merancakkan lagi uh, pelaksanaan e pembelajaran termasuk pembangunan e kandungan yang tadi. Yeah. Selain daripada itu kewangan, kewangan tidak boleh lagi, yeah. tidak boleh lari daripada uh, apa nama bagi memastikan suatu perkara itu dapat dilaksanakan baik. Saya nak cuba tarik perhatian bagaimana uh, sumber peruntukan kewangan ini main peranan. Yeah. Kalau di UMT ini sendiri Pengurusan yang memandang serius uh, tentang aspek-aspek yang ada di dalam e-learning ini. Pada tahun 2015 sendiri saya rasa UMT telah mula telah mula apa nama melihat perkara ini satu perkara yang serius yang mana uh, UMT telah uh, apa nama inject uh, peruntukan kewangan bermula daripada 50000 Uh, untuk bangunkan MOOC dan juga OCW pada tahun tersebut. Pada 2015 tadi kita bangunkan uh, kita kita dapat peruntukan sebanyak 50,000 dan kita bangunkan dua satu ialah MOOC dan juga kita tambahkan NAS storage. Ya yeah, NAS storage pada 2015. Pada tahun 2016 kita beri peruntukan uh, 50,000 ya yeah, untuk bangunkan uh, MOOC ya yeah, pada tahun 2016. Pada tahun 2018 ya yeah, 2018 apabila UMT sekali lagi melihat perkara ini satu perkara yang uh, sangat serius dan sangat baik untuk pembangunan pelajar dan juga uh, negara UMT telah peruntukkan sebanyak 110,000 dan bagi membangunkan uh, pelbagai kursus uh, dalam MOK. dan juga pada tahun ini itu pada tahun 2019 uh, UMT juga telah peruntukkan 2150,000 ya yeah, untuk membangunkan juga pelbagai kursus ini menunjukkan memang apabila UPT sangat serius mm. uh, dalam kita nak pastikan bahawa sistem-sistem uh, e-learning -sistem, uh, e ini berjalan dengan baik dan ia yeah, sumber manusia dan juga uh, peruntukan kewangan uh, sangat besar impaknya mm. ya yeah, dalam kita nak pastikan uh, e-learning ini berjalan dengan sangat baik. khususnya mengenai impak dari segi polisi dan pelan tindakan terhadap pengajaran e pelajaran di UMT. Polisi merupakan satu perkara yang sangat penting dalam kita nak memastikan bahawa apa nama yang kita nak jalan tu akan berjalan dengan secara sistematik. Sebagai contoh pada tahun 2013. 2013 kita telah bangunkan apa nama polisi e-pembelajaran IPT yang digubal dan digunakan secara menyeluruh dan kita gubal balik pada tahun 2013. Dan juga polisi ini pada tahun 2018. 2018 kita telah apa nama memperkemaskan dengan mengikut uh, tuntutan semasa S eh, iaitu kita uh, menggunakan uh, penggunaan iaitu menambahkan dengan penggunaan teknologi baru ya yeah, uh, etika dan juga arbitrate dan juga dasar PNP 4.0 juga di, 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 ditubuhkan ataupun di, uh, dibangunkan pada tahun uh, 2018 Ya, yeah. jadi ini merupakan apa nama perkara-perkara yang kita Uh, pastikan supaya polisi pelaksanaan itu berjalan dengan baik. Dalam masa yang sama juga, eh, dalam masa yang juga sama juga pembangunan content uh, development factory, mm. yeah, ini juga telah kita buat dan juga bersama dengan learning space. Kerajaan memandang serius tentang perkara ini uh, justru uh, telah memperuntukkan uh, peruntukan kewangan sebanyak 3.2 juta mm. uh, kepada UMT dalam memastikan. Uh, uh, pembangunan content development factory dan juga learning space dapat diadakan di UMT. Selain daripada polisi yang uh, yang uh, kita yang saya saya sebutkan tadi, kita juga ada garis panduan, garis panduan yang telah dibangunkan sama ada di peringkat kerajaan atau di peringkat UMT yang kita gunakan. Garis panduan sedia ada yang kita gunakan ini bagi memastikan uh, ia digunakan sebagai sumber rujukan bagi Melaksanakan e pembelajaran ni. Jadi dengan kita ada polisi dan juga kita ada garis panduan perkara-perkara yang berkaitan dapat dijalankan dengan penuh sistematik. Seterusnya dari segi pembudayaan. Pembudayaan ni uh, merupakan satu perkara yang perlu dicapai bukan sahaja hanya untuk pesyarah tetapi untuk pelajar juga. Bila mana budaya itu telah ada, saya rasa akan, akan jadi lagi mudah bila mana pelajar sebagai contohnya dapati bahawa uh, pensyarah yang mengajar subjek-subjek berkaitan tidak lagi memasukkan belum lagi ya yeah, memasukkan nota-nota uh, ke dalam e-learning uh, platform e-learning jadi pelajar-pelajar itu akan sendiri menghubungi pensyarah kenapa tidak masukkan ya yeah. jadi ini satu perkara yang bila mana kita budayakan perkara-perkara ini semua aware ya, yeah, semua sedar tentang kepentingannya Uh, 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 platform e-learning ni. Jadi ya. bukan sahaja ada pensyarah dan juga uh, pada pelajar ya. juga. Dan pada tu dari segi pengiktirafan. Ke atas penggunaan e-learning ni okay. apa intinya. So Sebenarnya tentang pengiktirafan ni kalau kita lihat bila mana apa nama kita uh, apa nama uh, mempunyai satu inovasi eh, dalam pengajaran dan pembelajaran dan menggunakan kaedah-kaedah e-learning -kaedah, uh, e ni kita paparkan kepada dalam mana-mana pertandingan sebagai contoh sama ada di peringkat dalaman ataupun peringkat luar negara dan kita diiktiraf. Diiktiraf ini maksud kita menggunakan apa nama yang yang kita develop tadi dan secara tidak langsung akan jadi rujukan. Akan jadi rujukan kepada pihak-pihak luar. Hasil daripada pengiktirafan yang kita dapat daripada pertandingan yang tadi. Jadi secara tidak langsung perkara ini sangat penting dan dapat membantu melonjakkan penggunaan e-learning. Jadi pengiktirafan tu kadang kala sangat penting ya. Kita keluarkan apa yang kita bangunkan, tahukan apa kan yang kita bangun kepada pihak luar dan secara tidak langsung perkara ini akan dikongsi bersama dan sama-sama kita akan perkembangkan ataupun bangunkan dengan lebih baik lagi. Dalam masa yang sama pengiktirafan dengan adanya pengiktirafan ini keterlihatan universiti yang dalam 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 contoh sekarang keterlihatan UMT dalam arena e-learning eh, sama ada di peringkat dalam negara ataupun luar negara akan lebih terselah lagi. Terutamanya okay, so, uh, mengenai pengetahuan dan kemahiran uh, pelajar dan uh, staf impak dia kepada pengajaran e-learning jadi pengetahuan dan kemahiran ini saya rasa impak daripada kedua-dua perkara tersebut ia secara langsung secara terus dapat meningkatkan lagi uh, peratus staf akademik uh, menggunakan staf akademik dan juga pelajar eh, dalam menggunakan platform e-pembelajaran e ini ke tahap yang lebih tinggi. Ya, yeah. ini satu perkara yang saya rasa perlu kita lihat, kita perlu improvekan daripada semasa ke semasa. Ya, yeah, this It, all about CQI lah ya yeah. dan juga yang kedua saya rasa dengan adanya pengetahuan dan kemahiran ini ia juga akan meningkatkan kegunaan kepelbagaian-kepelbagaian teknologi yang dah ada dalam ini dalam e-learning ini bagi membantu apa nama a PNP menggunakan kaedah terkini. Jadi itu saya rasa sangat-sangat penting bukan hanya digunakan oleh staf akademik sahaja tetapi juga digunakan oleh pelajar-pelajar di UMT. InsyaAllah. Sebenarnya dari segi amalan, bila dah menjadi hmm. jadi satu amalan di kalangan uh, pensyarah terutama so, ini, apakah hmm. impact itu? Kalau kita tengok daripada amalan pada tahun 2015, ya, hmm. eh, kalau kita tengok pada tahun 2015, agak sangat kurang hmm. staf akademik atau pensyarah yang melibatkan diri dalam aspek penyelidikan hmm. eh, yang berkaitan dengan e-learning dan juga teaching and learning. Ini sangat tunjuk, sangat-sangat ketara. Banyak pengguna, uh, tidak ramai, kalau ada pun mungkin kurang daripada 5 agaknya. Uh, tetapi pada tahun 2018, yeah, uh, peningkatan yang agak mendadak daripada uh, 5 tadi kepada 80 uh, penyertaan produk yeah, yang membuat penyelidikan dalam aspek yang berkaitan dengan e-learning dan juga teaching and learning. Ini kita tengok kesedaran uh, yang sangat tinggi yang bermula daripada amalan-amalan positif budaya yang kita tunjukkan di UMT. Kita dah habis yang bahagian domain dah, dah ya, dan bidang fokus. Ya, apa lagi yang Prof lain-lain impact lah. Kepada, yang memberi kesan kepada perasaan dasar di pelajaran negara. Kepadanya. Ya, kalau kita kalau saya lah impak yang saya nampak eh, daripada hasil dengan adanya perkara-perkara uh, begini ialah saya rasa uh, peruntukan kewangan eh, peruntukan kewangan bagi staf menghadiri program-program yang berkaitan dengan e-learning ini di luar UMT. Eh, ini ini sangat jelas sangat sangat jelas kita nampak ramai antara staf akademik dan juga staf bukan akademik yang menghadiri program-program e-learning atau pertandingan berkaitan dengan perkara-perkara yang sama di luar daripada UNT itu yang pertama. Yang kedua, saya rasa secara khususnya kita tengok unit penyelidikan ya telah menyediakan grant penyelidikan khas kepada mereka-mereka yang ingin menjalankan penyelidikan dalam bidang-bidang yang -bidang yang saya nyatakan tadi. Ya dalam spesifik kepada bidang-bidang pembangunan modul pengajaran. Itu yang yang kedua. Yang ketiga, pengurusan UMT memandang serius dengan adanya perkara-perkara seperti ini kita kita akan ya, mungkin mengambil masa sedikit yang mana semua bilik-bilik kuliah di UMT akan ditukar kepada bilik kuliah yang bersifat interaktif. Zaman-zaman ya. sekarang ni saya rasa pelajar-pelajar lebih suka berada dalam bilik kuliah yang bersifat moden ya bersifat interaktif bukan sahaja pada bilik kuliah yang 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 agak very rigid ya perlu yang bersifat santai perlu yang bersifat relax supaya mereka mudah untuk belajar dan mereka mudah untuk berinteraktif secara terus dengan eh uh, pesara Jadi itu antara impak-impak yang saya rasa uh, terkesan hasil daripada pelaksanaan dasar e-pembelajaran Uh, uh, negara. Ya eh, kalau kita tengok di mana-mana universiti sekarang ini, semua universiti telah menuju ke arah yang sedemikian. Ya eh, kalau tengok di Universiti Melaya sebagai contoh, banyak bilik interaktif yang telah diadakan. Di universiti-universiti lain juga telah banyak bilik-bilik uh, interaktif yang diadakan. Kerana apa? Kerana wujudnya dasar uh, e-pembelajaran negara ini yang menyebabkan semua orang bangun uh, dan dan ingin melihat bagaimana perkara-perkara ini boleh dilaksanakan dalam memastikan pelajar-pelajar kita dapat mencapai ilmu, dapat mendalami ilmu yang diajar dengan lebih berkesan. Itu yang terakhir. Eh? Uh, apakah impak yang diharapkan oleh TNT dalam masa lima tahun akan datang? Mungkin Prof ada cadangan modal bagi dasar ilmu yang baru ada dua perkara yang saya nak tekankan dekat sini ya? Yang yang saya rasa impact dan juga cadangan model yang mungkin boleh dipikirkan Yang pertama sekali Kita kena pastikan uh, uh, Pemerkasaan penuh uh, Secara penuh Konsep digital Dalam semua elemen yang berkaitan dengan uh, PNP ya? Pengajian dan pelajaran so, Sebagai contohnya Kita menggunakan konsep data analytic ya? Dalam mana kita nak apa nama mempredik ataupun dah lah kita nak menjangkakan apa keputusan pelajar-pelajar eh -pelajar, hmm. ya, menggunakan konsep IR 4.0 menggunakan data, data analitik dan full konsep of apa nama digital tadi yang saya kata itu yang pertama. Yang kedua saya rasa flexible education. Hmm. Ya flexible education, organic curriculum perlu ditekankan. Hmm. Eh, perlu ditekankan yang mana Uh, menggunakan konsep credit transfer. Pada mereka-mereka yang telah mengambil MOOC sebagai contohnya, ya, yeah, boleh uh, apa nama the end of the day dia boleh jadikan satu program, ya, yeah, yang betul-betul organik Tetapi yang berkaitan program-program MOOC yang berkaitan uh, yang yang boleh menjadikan satu uh, program. Tetapi belajar dalam konsep-konsep uh, e-learning -konsep, uh, e yang tadi jadi, saya rasa dua perkara yang saya harap, yang pertama, pengguna, pemerkasaan dan penggunaan konsep digital secara penuh. Kedua, ialah flexible education ataupun menggunakan organic curriculum. Uh, flexible curriculum yang boleh transfer kredit daripada satu tempat kepada tempat-tempat yang lain. Of course, dengan mengambil kira semua aspek. Jadi, saya harap itu perkara-perkara yang boleh, jika boleh, Dapat dilihat pada masa-masa akan datang dengan menggunakan kaedah 4.0 dan sebagainya yang yang selalu disebut di Jepun yang society 5.0. Jadi perkara-perkara tersebut -perkara perlu dilihat secara uh, meluas. Harapan saya ialah harapan saya supaya perkara-perkara uh, yang yang melibatkan dunia digital ini, eh, dapat difahami secara penuh. Ya, bukan sahaja dibuat kerana paksaan, tetapi dibuat secara uh, penuh, betul-betul uh, datang daripada hati kita, persyarah buat daripada hati mereka dan pe pelajar uh, mengguna pakai apa yang dibuat, apa sistem yang dibuat dengan rela hati, mm. dengan enjoy menggunakan apa-apa yang telah dibangunkan tadi. Saya rasa itulah harapan saya uh, secara keseluruhan uh, tentang apa nama e-learning ini ya tentang uh, apa nama apa yang dimasukkan depan ini depan 2.0 ya bagi memastikan uh, apa nama konsep-konsep itu diguna pakai secara menyeluruh dengan rela hati secara kesimpulannya uh, boleh kita katakan dasar ibu negara ini dengan sikit semangat dapat membantu UMT untuk melaksanakan apa-apa um, yang dalam pelajaran di UMT tu. Ya, ya memang sesungguhnya memang secara apa nama pengurusan UMT sentiasa seti memandang serius tentang perkara-perkara yang sebegini insya-Allah.